Baik, uh, Hanif dan juga Sofa, terima kasih. Uh, bersama dengan saya hari ini uh, kita bawakan dua uh, daripada mereka yang pernah melalui fasa uh, gelap ataupun sisi gelap. Mungkin meng, uh, mengakibatkan pengalaman kehidupan yang mengaibkan tetapi um, hari ini kita bawakan iktibar ini kepada semua. Terutamanya kepada ibu bapa. Uh, kita tak nak menyalahkan mana-mana pihak. Tetapi ini adalah perkongsian yang mungkin Allah SWT berikan kepada kita. Untuk kita uh, bersama-sama melihat bagaimana uh, jalan penyelesaian boleh kita bantu kepada mereka yang pernah melalui uh, pengalaman ini. Jadi hari ini kita nak bersama dengan um, individu. Ataupun kita panggil dia Umi. Sebenarnya di uh, Raudatus Sakinah. Uh, Puan Rosmawati Zainal. Assalamualaikum Waalaikumsalam Umi. Terima kasih. Waalaikumsalam. Ya. Dan juga... Uh, bersama dengan Farah uh, sekarang berusia 17 tahun. Baik. Uh, dan juga Laily eh uh, berusia 20 tahun? 21. 21 tahun. Maknanya pada usia 16 tahun Farah telah masuk ke Raudah Sakina hmm. dan juga Laily pada usia 20. Ah uh, 18. 18. Baik. Uh, dua individu ini melalui pengalaman yang berbeza saya pasti. Hmm. Baik, kita nak berkenalan dulu. Uh, Umi mungkin kita lama tak bertemu ni kan. Ya betul. Kan? betul uh, tapi betul, kali ini tak, kita ha? nak berkongsi pengalaman bersama Farah hmm. dan juga Laili. Uh, bangkit daripada pengalaman yang gelap. Hmm. Bagaimana um, Umi sebagai individu sebab boleh dikatakan ibu jugalah kepada anak-anak di Raudata Sakinah kan. Uh, bagaimana peranan Umi sendiri bila adanya orang-orang baru yang tiba dan sebagainya membawa pengalaman mereka sendiri. Bagaimana Umi handle mereka inilah. Oh, uh, untuk bahawa meyakinkan mereka bahawa mereka boleh berubah. Ya. Yeah. Ya, yeah, alhamdulillah. Uh, bismillahirrahmanirrahim. Uh, Pertama-tama umi nak ucapkan terima kasih banyak kepada TV3, MHI, IFS uh, utamanya sebab sentiasa bersama dengan kami membangun dan menyokong usaha-usaha yang uh, apa yang kami buat di Tu Sakinah. Sebenarnya setiap kali masuk je anak-anak yang baru ni, kita akan melihat wah, inilah peluang untuk mereka ini menjadi somebody important one day. Se, uh, seseorang yang sangat uh, berguna, bermanfaat, sangat uh, apa ni uh, penting dalam keluarga. Bukan sekadar keluarga dia, bahkan dia akan bina pula keluarga dia, dan dia akan dia akan jadi seorang yang sangat penting di dalam masyarakat. Hmm. So, sebenarnya kita telah menyaksikan uh, seribu lebih dah uh, alumni kami, alumni daripada Roda Sakinah yang telah dibimbing di Roda Tusakina hmm. yang kembali berperanan uh, menjadi seorang anak yang soleha. Kemudian kembali uh, menjadi apa ni uh, kawin, hmm. uh, membina rumah tangganya dan mempunyai anak-anak. Yeah. Kemudian ada di kalangan mereka ini yang kembali balik uh, sambung uh, belajar. Subhanallah memang sebenarnya yang membahagikan kami dalam uh, melaksanakan membangunkan anak-anak ini adalah apabila melihat mereka ini menjadi seseorang yang sangat bermanfaat di luar sana. Yeah. Melakukan kesilapan uh, dalam hidup itu adalah pembelajaran. Yeah. Farah, berusia 17 tahun, sedikit saya kongsikan latar belakang Farah ini. Um, Farah pernah mengandung luar nikah. Pernah melakukan hubungan seks dengan uh, teman lelaki. Dan sebenarnya Farah juga sebenarnya bila didapati mengandung, memang keluarga sebelah lelaki ingin kahwinkan Farah bersama dengan teman lelaki. Jadi ketika itu um, sebenarnya Farah pada usia berapa, yang Farah telah pun terdedah dengan uh, perkara yang secara terbuka seperti ini. Um, Mula-mula uh, saya um, apa orang cakap social ni uh, mula umur uh, darjah enam. Darjah enam dua belas tahun. Uh -huh. Ketika itu macam mana tahu perkara-perkara seperti ini? Uh, tengok caw kapal Oh. Bersinkan. masa tu dah ada dah ya. ada teman lelaki pada usia 12 ya. tahun umur sama teman lelaki ya. Okey, maknanya bermula di sekolah lah ya. uh, dan daripada situ hmm, daripada situ saya uh, dah tak fikirkan untuk belajar macam fikir untuk uh, masa depan uh, nak kahwin nak ada anak macam tu lepas tu uh, start uh, form 3 uh, dah macam lagi teruk lah sampailah um, mengandung. Hmm. Maknanya um, teman lelaki pada usia 12 tahun tu kawan sampai umur 13 uh, sampai hmm, tak tak okey. Farah um, dari segi sebab kita nak tahu dari segi uh, pada usia 12 tahun tu adakah Farah dah terdedah pada pornografi dan sebagainya ataupun bagaimana? Hmm, tak, tak. Uh, nak start naik sekolah menengah. Baru tahu ha. berkenaan dengan itu. Okey. Um, Laili, Laili pernah berada dengan Rara Tau Sakinah berapa tahun? Ya, dah dekat 2 tahun. 2 tahun. Masa tu ketika usia 18 tahun. Nah, yes. Apa yang sebenarnya yang membawa Laili ke Raudatul Sakinah? Apa membawa saya kembali ke Raudatul Sakinah balik? Sebab Raudatul Sakinah ni dia mengajar saya uh, untuk saya jadi manusia yang memang manusia yang sebetulnya bukan manusia yang nama je manusia tapi kita punya dari segi kita punya aa, apa pemikiran kita punya aa, sikap tu tak macam manusia cetarlah dan banyak yang saya belajar daripada daripada Sati, Ratu Sakina untuk saya jadi seorang yang berguna hmm. tu adakah itu atas kerelaan ataupun yang menghantar ke Ratu Sakina ataupun masa, masa saya saya memilih masuk Ratu Sakina <laughs> Dr. Sakinah bila kita cakap pasal Dr. Sakinah Kalau tanya mana-mana adik pun Memang uh, takkan ada yang relim pun masuk sebenarnya <laughs> Jadi mula-mula uh, tu kita terpaksa Mula-mula hmm, dipaksa So dengan dipaksa tu bila kita dah masuk, kita tak ada nak buat apa lah. Kena dah dah masuk kan? So, kita kena biasakan diri kita. So, bila kita dah uh, dimasuk tu, bila kita kena paksa buat benda-benda buat-buat-buat, lama-lama hati kita yang keras tu jadi lembut balik. Mm. Ha, dari situ lah untuk kita berlatih diri untuk lembutkan hati kita untuk orang. Umi, uh, hati yang keras. Mula-mula hmm. masuk, dipaksa uh, hati yang keras melembut, melenturkan mereka ini kembali pada usia hmm. yang sudah belasan tahun kita tahu itu adalah fasa yang sukar yeah. sebab remaja ada fasa berontak dan sebagainya. Ya yeah, betul. Jadi bagaimana um usaha yang dilakukan oleh Radatus mengambil masa yang berapa lama untuk memulihkan mereka ini? Ya. Yeah, Masya-Allah. Sebenarnya memang sangat-sangatlah mencabar dengan anak-anak ni kan? Seperti mana kata Laili tadi memang mereka pun dipaksa untuk masuk dengan uh, sama ada suka ataupun tidak sama ada suka pun ada yang suka ada yang nak jauh daripada family tapi ada ramai yang dipaksa untuk masuk. So seperti mana kata doktor Datuk Dr Har tadi, kita ada lima apa ni lima dimensi yang kita kena tengok tu memang betul-betul kita tengok yang tu. Sebab uh, nombor satu, uh, yang yang berlaku pada mereka adalah fizikal saja. Yang dia orang tak nampak adalah uh, bahagian intelektualnya, bahagian emosinya, bahagian uh, spiritualnya bahagian sosialnya bagaimana so di rautatu sakinah walaupun nampak uh, uh, macam Laili sebut kata kami ni terpaksa apa ni buat sehingga hati jadi lembut tu sebenarnya dengan hati yang mereka yang keras dan garang tu garang sebenarnya di ratatu sakinah tak ada rotan dia orang garang-garang yang kita orang sebab dia orang rasa macam kenapa kami kena ada sini kenapa kawan-kawan kami semua terlepas kat luar sana kenapa kami kenapa tidak mereka So dengan soalan-soalan macam tu kami terpaksa sentuh emosinya dengan cara yang tidak ada rotan lepas tu kami se sentuh uh, nilai dan tanggungjawab. Ini nombor satu ni. Banyak kali tentang nilai dan tanggungjawab. Nilai dan tanggungjawab. Kau tengok, kau tengok uh, apa umur kau berapa ni? Mana tanggungjawab kau kepada mak ayah? Mana tanggung kau tanggungjawab kau uh, kepada kawan-kawan? Ya Allah uh, uh, apa ni? Uh, kalau kita tak tengokkan kepada bahasanya pun subhanallah kita rasa macam Ha, memang terkejutlah kami ni. Tapi kita buat jangan macam terkejut sangat. Kita pun uh, okey rupanya ini bahasa yang diorang guna. So kita kena pelan-pelan Siapa yang akan jadi role model tu adalah kakak-kakak warden -kakak ni. Sebab Umi tidak bersendirian. Ada kakak-kakak warden, -kakak ada lembaga pengurusan kami yang bersama. Sekiranya ada ada je berlaku benda-benda yang tak pernah muncul sebelum-sebelum ni, kami akan sit down. Tengok macam mana cara. Kita buat pelan-pelan. Tapi biasanya Umi akan ambil masa dalam 6 bulan untuk korek, kore kore tengok apa lagi yang mak ayah dia tak tahu kan yang mak ayah dia cakap sama je dengan dia cakap tapi dia lagi banyak tahu lagi yang dia tak pernah ceritakan kepada mak ayah dia so apabila kita letakkan emosi letakkan uh, apa ni uh, uh, dimensi yang lain selain daripada fizikal yang dia orang nampak macam uh, apa ni farah tadi kenapa dia jadi macam tu sebab cinta dia tu Laili pula cinta juga tapi cinta dalam hak, bab lain. Yang ha, ini cinta bab material. Ni cinta bab fizik uh, orang. Yeah. So bila benar-benar macam ni bila kita korek, kita korek, kita korek, korek tu bukan korek-korek hari-hari. Hari-hari mm -hmm. kita bagi dia not, buku nota hati. Tulislah apa dia nak tulis kat dalam tu. So daripada situ kita akan jumpa dia, kita tanya okey apa yang dia rasa tak tak settle lagi dalam diri dia. Dalam masa yang sama, di rotu sakinah kita bangkitkan Benda-benda yang wajib dibuat sebagai seorang muslim. Yeah. Yang sebelum ni tinggal. Kalau Umi tanya pasal Islam, rasa macam mana? Yeah. Susah. Macam mana rasa susah tu? Susahlah ni tak boleh tu, tak boleh ni haram tu haram. Mm. Yang halalnya mana? So kita nak kena nampakkan kesederhanaan di dalam Islam. Bagaimana sebenarnya seorang muslim itu harus mm. membangun. Baik. Right. Baik, um saya akan tugas dua orang ni yeah. setia di tepi ni um. ah boleh saya tanyakan uh -oh. uh, kepada Farah dan Laili bila dah masuk di Riyadhus Sakinah itu setelah segala apa yang telah pun berlaku dalam kehidupan sama ada atas kerelaan atau tidak pilihan sendiri ataupun mm -hmm. uh, masalah uh, keluarga dan sebagainya kita tak tahu tapi bila sampai di sana apa yang menjadi detik ataupun elemen yang dapat menyentuh hati tu. kena kita faham kan bila dah bercampur aspek fizikal emosi, kita berkecamuk. Sebagai seorang wanita, detik itu apa yang dicari sebenarnya di tempat itu? Ambilkan dengan Laili. Uh -uh. hmm. uh, detik pertama nah, bila dah dah berada di wadah tu Sakina ni, apa yang membuka hati tu? Okey. Itu berubah. Dia uh, nak Bajam. meninggalkan kehidupan. Mmm, pertama sekali bila kita masuk uh, secara paksa, uh, kita berjauhan dengan keluarga kita. Ya. Yeah. Okey. Okay. Itu benda pertama yang sebab sebelum ni, sebelum kita, saya masuk Radu Tuan kita hari-hari jumpa keluarga kita. So, kita tak pernah pun rasa macam, oh, aku akan jauh dengan orang ni. So, bila kita tak rasa benda tu akan berlaku, bila benda tu berlaku kat kita, lama-lama uh, bila -lama kita duduk-duduk kat Radu Tuan tu, kita akan terfikir, oh, film aku macam mana? Hmm. Uh, uh, selalu kita tengok orang okey je yeah. And then Bila kita dekat situ Kita tak banyak uh, Dengan dunia tau Kita banyakkan Diri kita untuk Muhasabah diri Kita banyak masa Dengan kita Baca Quran Solat uh, Sebelum ni kita macam uh, so, Islam tu Macam Dalam atas IC so, Kita tak tahu pun Apa maksud Islam yang sebenar uh, Macam tu So dekat dalam darul satu kina tu Kita muhasabah diri Lepas tu Haa uh, kita perbanyakkan diri kita dengan uh, macam contoh salah satunya macam ada kakak boleh saya cakap uh, kita banyak hak kita orang aktiviti hari-hari kita orang berzikir. Itu yeah. memang benda-benda penting. So setiap kali kita berzikir-zikir lama hati kita tu sendiri akan jadi lembut and kita rasa macam oh uh, aku nak berubah ni. Ya. Yeah. Ha. Uh, so benda tu yang jadikan diri saya macam sampai bila aku nak kerja dunia. Mm ha. -hmm. Uh, Se so, akhirat tu yang kita kena kejar ni. Uh, Tapi perkara tu tak macam macam Farah kan? Yeah. Umur baru, umur masa tu 16 tahun. Yeah. 16 tahun ni lain sikit perasaan yang berontak dia tu lain. Yeah. Kan bila apa yang Kak Aili cakap tu tak ada kerasa macam satu fasa yang rasa tak nak, tak nak, uh, tak, nak tak, nak, berubah, macam yelah kan, marah dan sebagainya. Sukar tak untuk Farah sendiri? Bagi saya memang susah untuk uh, menerima takdir. Uh, macam memberontak tu memang ada lah. Ada. Tapi uh, macam uh, Kak Laili cakap. Uh, kita. Macam mana bila fikir pasal family. Mm. Dia, uh, macam tu terdetik macam. Uh, apa yang jadi kat family aku uh, kat luar tu kan. Mm. So macam aku kat dalam ni pun. Uh, kena buktikan lah yang dekat family yang tak sia lah apa yang diorang dah buat uh, dekat kita selama, selama ni. Yeah. Macam kat luar tu dah biasa dah dengan dunia. Lepas tu dah buat benda yang bukan-bukan. Lepas tu peluang lah bersyukur sangat dapat masuk RS untuk berubah. Oh, Umi nampak kan ada satu perkara lah yang mungkin orang lain tak tak boleh rasa uh -huh. adalah bagaimana mereka ini struggle untuk mendapatkan kembali kepercayaan keluarga tu. Mm. Umi rasa itu satu benda yang sangat sukalah kepada anak-anak ni. -anak. Ya. Hmm. Umi, kita berbicara mengenai mereka yang ingin membuktikan sesuatu kepada keluarga. Ya. Yeah. Bagaimana pula dengan penghuni yang uh, pelatih yang uh, mungkin juga mempunyai isu bersama dengan keluarga yeah. tapi ada keinginan untuk berubah. Bagaimana simbol kekuatan mereka tu, Umi? Okay, sebenarnya uh, di Roda Tusakina kami tak lepaskan juga keluarga. Okay. Uh, walaupun keluarga tak duduk di dalam Roda Tusakina, hmm. Tapi kita ada sentiasa bersama dengan keluarga ini buat perbincangan demi perbincangan. Hmm. Kita dah sebut awal. Kalau nak masuk ke Rauta Tu Sakinah, kita kena berhijrah bersama-sama. Okay. Hmm. Tak boleh satu pihak saja. Ini sekarang ni jangan letakkan kesalahan total kepada anak-anak. Yeah. Hmm. Sebab ada sebahagian daripada kesalahan tu daripada kita. Betul. Sebagai mak ayah dan sebagai masyarakat. Yeah. Ahli masyarakat juga tak terlepas. Hmm. So sebagai mak ayah, nombor oh. satu kan macam tadi uh, Datuk Dr. Han sebut tentang pendidikan seksualiti ini mesti bermula daripada rumah. Yeah. Segala pendidikan mesti bermula daripada rumah. Mak ayah mesti berubah. Anak-anak ini akan kembali-balik kepada mereka. Sekiranya mereka ini tidak berubah, mereka ini tidak akan mendapat sokongan untuk membangun seterusnya. Yeah. So pemantauan nanti kepada mak bapak. Mereka akan dikembalikan balik berhadapan dengan mak bapak kalau mak bapak tak boleh ubah Uh, adab akhlak akidah pegangan akidahnya especiallynya kan terhadap uh, agama yang mereka pegang anak-anak uh, ni bakal kecundang lagi yeah. sebab tu di raudhatus sakinah kita tak lepaskan uh, tanggungjawab mak bapak sebab tu di sini bila di raudhatus sakinah kita sebut tentang nilai itu kan yeah. kita nak bagi tahu kat dia orang orang ni ada kehidupan seterusnya yeah. ada masa depan yang lebih jauh lagi dan ada mak ayah yang perlu di mereka ini uh, laksanakan amanahnya juga sebagai anak yang soleh. Hmm. So bagaimana berperanan sebagai anak yang soleh? Hmm. Farah, um, masa masuk ke Ratu Sakinah itu, mengandung hamil berapa bulan? 6-7 hmm, bulan. 6-7 bulan. Ketika itu apa yang, bila perkara ini telah diketahui oleh keluarga, kan, berlakunya konflik ketika itu? apa yang Farah rasakan ketika itu? Saya rasa um, mm, yang selalu remaja nak lari. Nak lari and uh, tak boleh terima pun bila mak cakap nak masukkan dekat uh, Radha Sakinah ni. Merasa, merasa marah lah. Macam-macam lah cakap kan. Tapi mak mak ayah, family ni macam uh, ikut je ikut. Tapi dalam masa yang sama saya macam rasa macam uh, Ha, ikutlah ikut Tapi dalam keadaan yang marah Memberontak Macam-macam-macam nak buat Tapi tak boleh Dan hmm. ka, kalungan tu di, uh, Bersalin di lalu tasar Kasar lah hmm. Di hospital lah Di hospital <laughs> ha, dia dia anak, tu. anak kat Keluarga kat Keluarga angkat. Hmm. Okay. Tadi uh, Umi ada cakap Ini antara Cinta Perasaan Kasih sayang kepada seseorang Laili cinta terhadap material. Apa sebenarnya yang yang berlaku? Cinta material bagaimana yang membawa Laili ke dunia itu? Hmm, apa yang membawa saya ke dunia itu? Pertama sekali, bila kita berkawan Ini sebenarnya dari segi uh, pergaulan kita. Sebab saya masa sekolah, saya tak suka bergaul dengan budak bayi-bayi saya. Saya lagi suka bergaul dengan kawan-kawan yang lagi dewasa daripada saya. So, bila dia yang lagi dewasa daripada saya tu, kebanyakannya kawan-kawan saya yang jenis yang memang uh, pergi clubbing, pergi suka sosial-sosial ni. So bila dia orang uh, kat situ, memang kita akan jumpa dengan ramai orang. Bila kita jumpa ramai orang, kita akan jumpa dengan macam-macam jenis lelaki. Okey, lelaki pula jenis yang kebanyakannya yang jenis yang aa, uh, bila dia dah dewasa tu uh, of course dia orang dah berkejaya, hmm. dia dah ada duit dia orang, dia dah berharta betul. tak? So dari situ yang kita tertarik, dan perempuan ni pula sukakan aa, dari segi aa, macam kita pergi shopping. Aa, so bila lelaki ni dia dah pandai attract kita dengan benda-benda tu, kita rasa macam lagi kita, eh sukalah. Aa, bila kita dah keluar sekali, dan kita dapat pula apa kita nak, eh rasa macam nak lagi lah. Aa, macam tu, itu yang membuatkan kita rasa macam, okey lah, why not? So kita buat je lah, aa, macam tu. Itu yang lagi, -lagi, lagi kita suka, lagi tu buat. Ha, itu yang membawa saya ke arah tu. Masa tu usia? Uh, saya mula berkenal ha, uh, dalam masa saya form 3. Oh, ha, uh, ha, uh, itu masa saya berjinak-jinak dulu. Baik. Kita dengar mereka di usia belasan tahun yeah. awal umi mm. banyak lagi soalan yang ingin kita tanya pastinya Sofia dan juga Hanif juga ada soalan yang banyak untuk akan kita uh, kongsikan tapi kita nak berehat seketika sekembali nanti uh, kita masih lagi bersama dengan Farah, Laili dan uh, Umi dari daudatus Sakina. Semis lepas ini.